gesek jajaran ya bagi fasa yang pertama Lebuh Raya Kota Baru Kelkerai, bermula daripada Macang ke Kelkerai. Yang bertanda hijau adalah tanah kerajaan, yang bertanda selebihnya adalah tanah milik orang ramai. Dan panjang yang kita gezekkan pada hari ini ialah 29 km yang setelah siap diukur daripada Bukit Bakar ke Kuala Kerai. Adapun bagi jajaran selebihnya akan digezekkan apabila siap ukur. Terima kasih. Keseluruhan leng baru. Ya. Pasal pertama selepas digezekkan dapat kebenaran ROW daripada Jabatan Hutan dan Jabatan. Kita akan mulakan kerja pelaksanaan ini di tanah kerajaan. Bagi tanah bukan kerajaan tu akan diproses pengambilan balik melalui satu task force ataupun satu pasukan khas yang dibentuk oleh kerajaan negeri bagi mempercepatkan proses pengambilan balik tersebut. Dan tanah-tanah yang terlibat akan dibekukan daripada beberapa perkara transaksi. Yang gezek ini 29 kilo. Hari ini 29 kilo.